Assalamualaikum jhatra bersama lagi saya Ali Iskandar dalam Syariah Meja Bulat. Sejak kebelakangan ini media sosial menjadi ruang mangsa gangguan seksual menitik pengalaman negeri mereka. Perkongsian ini menular dan mendapat reaksi yang pelbagai daripada warga net. Ada yang memzahirkan simpati terhadap tragedi yang berlaku, tidak kurang juga mengecam dengan mendakwa mangsa sendiri bertanggungjawab mengundang pemangsa untuk bertindak sedemikian ke atas mereka. Adakah media sosial menjadi pusat aduan baharu bagi mangsa gangguan dan serangan seksual ini? Selepas merasakan situasi mereka tidak diambil serius oleh majikan atau pihak berwajib apabila dilaporkan. Apakah bentuk pembelaan yang diperolehi selepas berkongsi pengalaman mengaibkan kepada umum? Dan adakah maklum balas warganet sama ada positif atau sebaliknya mampu memberi ketenangan mental dan emosi kepada mereka walaupun pemangsa tidak dihadapkan ke buka pengadilan? Syariah meja bulat malam ini akan membincangkan sejauh mana penularan isu gangguan seksual di media sosial berupaya memberi impak kepada masyarakat khususnya dalam mengenal pasti tindakan pembendungan yang lebih berkesan. ceritakan sikit apa yang jadi sebenarnya masa tu. Saya promoter. Maka bila customer beli barangan lebih daripada satu harga sesuatu harga, saya kena bagi dia orang free gift. So saya pergi ke store, store tu terletak di tingkat dua. Salah satu daripada staff pasar raya tu dia ikut saya. Saya tak syak wang sangka lah sebab dia staff. So saya dengan dia naik elevator tu. Dorong tu dia berbentuk L terbalik. So bila saya nak lari tu dia tarik tangan saya pergi ke lorong yang gelap and malap tu dan dia pegang tangan saya dia start uh, cium leher saya saya dah saya nak menjerit tapi suara saya tak keluar sebab saya genuinely tergagap saya memang speechless then dia start untuk buka mask saya sebab saya pakai mask dia buka emas saya dan dia cium saya lah. Dia cuba untuk meraba saya. So saya cuba untuk menolak yang dia raba saya tu. Saya cuba untuk menolak. Dia suruh saya diam supaya tak ada orang yang akan perasan, tak ada orang yang akan datang. Lepas tu saya sengaja jatuhkan free gift untuk orang yang sedar yang saya ada situ. Tapi tak ada siapa dengar dan tak ada siapa datang. Dia tulis uh, nombor telefon dia dalam satu uh, kertas yang kecil yang dia koyakkan. Uh, dan ditulis nombor dia dan dia letak nombor telefon dia dalam apron uh, baju kerja saya lah. Dan salah satu ayat yang saya asyik terngiang-ngiang dalam kepala saya apabila saya kata saya seksi lah, apalah. Dan saya memang macam geli, saya memang tak boleh dengar. So saya rasa agak mesti memang gigil. Saya memang tak boleh nak cakap apa sebab saya macam takut sangat-sangat yang dia akan buat something dekat saya selepas tu saya terus pergi ke uh, salah satu promoter juga under the same agency saya menangis dan saya tanya dia apa yang saya kena buat dan promoter tu suggest uh, cadangkan saya untuk bagi tahu dekat uh, supervisor so uh, pelaku uh, berbangsa asing dia tidak boleh uh, bertutur dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris dengan uh, banyaklah maksudnya perkataan yang disebut sangat limited sangat terhad Maka adalah penterjemah dia. Dia kata dia tak cium saya. Dia tak buat perkara yang tak senonoh dekat saya. Dia kata dia cuma bagi nombor telefon dekat saya sebab atas dasar friendly, atas dasar nak berkawan. Kalau betul macam dia nak friendly, kenapa dia kena bagi saya seorang je nombor telefon dia? Kenapa dia tak bagi dekat promoter-promoter lain? Manager semua menahan dia dekat pasaraya tu. Sementara tu saya dan supervisor agensi saya Pergi ke balai polis yang berdekatan. Adakah situasi yang berlaku ni uh, memberi kesan terhadap mental anda? Gangguan seksual adalah gangguan yang memberi kesan lah terhadap mental saya sebab instead of ramai yang uh, menyokong, ada juga ramai yang menghina. So dengan kecaman-kecaman uh, tersebut kata yang saya should be more careful tutup aurat, uh, jangan pakai terlalu ketat. So saya rasa macam pressure. Mental saya sangat penat. Saya sangat um, macam kemurungan sebab orang tak dengar apa yang saya cuba sampaikan. Orang tak tak cuba nak faham situasi saya. Baik, kita akan memahami lebih lanjut situasi sebegini dan bagaimana ia boleh dielakkan dan bila sepatutnya dielakkan dan apabila berlaku, apa tindakan susulan yang boleh diambil supaya pembelaan dapat dilakukan. Saya perkenalkan tentang pada malam ini, di sebelah kanan saya ialah uh, seorang peguam, Tuan Fakrul Azman Abu Hassan. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum. Apa khabar? Baik. Selamat datang ke Syarikat Maja Bulat. Selamat Dan di sebelah kiri ialah Profesor Madya Dr. Gesina Ayu Mat Sa'ad. Beliau ialah pakar kriminologi dan psikologi, Sains Forensik USM. Assalamualaikum Doktor. Assalamualaikum. Kembali bersama Syarikat Maja Bulat terima kasih banyak-banyak sudi bersama dengan kami. Okey, kita uh, mengalu-alukan juga seperti biasa uh, titipan perkongsian pandangan daripada anda melalui Facebook, secara live streaming sekarang ini dan juga ada boleh hubungi kami di talian WhatsApp 017 uh, 6828 348... ataupun melalui uh, talian. Insya-Allah kalau ada kesempatan kita akan buka 03 -7726 1603. Saya nak mulakan dengan tuan Fakrul tentang situasi sekarang ini perkongsian anak-anak muda generasi uh, media sosial ini. Ini, uh -huh. Yang uh, menceritakan pengalaman mereka uh, terkena gangguan seksual ini. Uh -huh. Jadi um, sebelum tu, sejauh mana dilihat tentang situasi gangguan seksual di Malaysia ini, tuan? Okey, gangguan seksual ni uh, sebenarnya uh, di protected lah, uh -huh. ya? di bawah uh, penal code Kanun uh -huh. kesesaan. Uh -huh. Tapi dia ada degree, lah. Okay. Ya? Degree yang paling, I mean dia sebelum rogol kita ada mencabul kehormatan, yeah. Uh -huh. okay? di bawah seksyen 354. Uh -huh. Okey. Ini kalau sampai ia meng, uh -huh. apa ni meng, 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 body contactlah dan uh -huh. menolak menggunakan kekerasan secara jenayah uh -huh. kan dan uh, mencabul kehormatan mangsa. Uh -huh. So di bawah seksyen 354 ni kalau berlaku uh, buat laporan polis uh, akan ditangkap dan hukumannya adalah severe juga uh -huh. 10 tahun penjara, uh -huh. denda dan juga ada sebat. Okey. Okey. Uh -huh tapi kalau sekiranya perbuatan itu tak sampai ke tahap mencabar kehormatan uh -huh. bawah sikit degree kita ada Seksyen 509 ni bawah uh -huh. kandung kesesaan uh -huh. yang itu kalau dia menggunakan perkataan perbuatan okay. ataupun uh, uh, isyarat uh -huh. dan juga visual uh -huh. so ni contoh uh, kalau macam perbuatan di merapat okey ya tapi dia tak usik kita tidak ada sentuhan so, fizikal sentuhan lagi okey merapat uh -huh. ataupun dengan isyarat uh -huh isyarat-isyarat uh, lucah yeah. contohnya dan visual ni hantar whatsapp ataupun uh, dia tunjuk gambar-gambar lucah mm. itu pun visual dan uh, dalam yang kategori yang satu lagi itu dia apa ni uh, uh, dengan uh, mengganggu psikologi mangsa lah mm. yeah. mm. uh, jadi itu antara antara uh, perkara yang govern ataupun uh, diper, di apa ni hak-hak uh, itu dipertahankan di bawah kanun kesesaan okey tapi itu Bukan undang-undang ataupun akta gangguan seksual. Ini. Itu Bukan, yang boleh disabitkan. Saya. Ya, okey. Tidurkan tadi kat Seksyen 509. Kerana kesiksaan Seksyen 354 dan juga 355. Di bawah akta kesiksaan 574. Um, dan uh, Dr. Kishina, um, sekarang kita tahu... Uh, ...kerajaan sedang digesa untuk mengubal satu undang-undang... ...yang khusus untuk uh, gangguan seksual ini, kan? Mm -hmm. Jadi setakat ini dan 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 um, doktor juga terlibat dalam uh, memberikan pandangan fikiran Jadi setakat ini apa apa statusnya kalau kita boleh tahu? Um, sebenarnya kalau ya. kita lihat kembali kepada sejarah macam mana rang undang-undang gangguan -undang seksual tu uh -huh. dah lama. Hmm uh -huh. daripada 1990-an memang dah ada dah. Uh -huh. uh, tapi uh, waktu tu yang uh, penyelidik kaunselor, uh -huh. psikologi sebagai contoh lawyers, yang bagi idea bagi pendapat masing-masing ini uh -huh. semua uh, telah, setelah kita bentangkan mereka kata cukup sekadar pinokot. Okay. Uh, so sekarang ni baru ada inisiatif kembali so uh, April 2019 okay. uh, kami telah pergi pun ke parlimen uh -huh. bentangkan dan oleh kerana keadaan COVID-19 uh -huh. kena slowly take it back up lah. okay. uh, so dia akan come up with the momentum. Kita uh -huh. lihat kepada Perbuatan yang boleh disifatkan uh -huh. sebagai gangguan seksual. Uh -huh. Sebab kalau kita lihat dengan undang-undang dia tak te berapa tepat dia punya uh, definition. Uh -huh. Okay, sebab orang lihat kepada perbuatan tersebut. Yeah. Ha, sebab yeah. itu yang jelas. Uh -huh. Itu yang yang boleh diperlihatkan oleh bukan saja mangsa, uh -huh. tetapi uh, witness siapa di sekeliling mangsa yeah. itu yang dilihat. So contoh-contoh perbuatan yang telah dinyatakan tadi uh -huh. itu yang kita boleh lihat itu yang boleh kita measure dan itu yang kita boleh buat tindakan undang-undang. Uh -huh. so, selain daripada itu apa yang dulu yang tak ada adalah aspek psikologi. Yeah. Sebab mereka pakai black statement. Uh -huh. Masalah psikologi dan trauma. Uh -huh. So perincian tu apakah yang diperlukan oleh pihak uh, victim mangsa uh -huh. dan aspek macam mana kita nak nilai psikologi trauma tu? Okey. Kita nak lihat dari aspek tahap Kriminal tu itu, uh, dia punya keganasan tu sejauh mana? Uh -huh. Severe ke tak severe? Uh -huh. Kita lihat kepada pesitaran penyelidikan itu. Yeah. Kita lihat kepada budaya nomad pejabat. Uh -huh. uh, jika sebagai contoh organisasi itu uh, memang sudah menjadi satu kelaziman yeah. di mana mereka membuli uh, wanita ataupun menyifatkan wanita sebagai golongan yang kurang mustahak dalam organisasi tersebut uh -huh. Itu akan menjadi satu peluang lah, buka satu peluang di mana akan berlakunya gangguan seksual kerana disifatkan sebagai satu keadaan semula jadi, keadaan yang sudah lazim berlaku. Hmm. So, uh, penyebabkan saya dalam uh, RUU uh, gangguan seksual ni yeah. adalah menyebabkan daripada perspektif kriminologi dan psikologi. Kriminologi dan psikologi. Okey, kita akan... Uh barangkali barang perincikan lebih lanjut tentang uh, aspek itulah ya, sebab banyak perkara harus dipahalusi ya bukan bukan betul. hanya macam uh, tindakan seorang pelaku terhadap uh, individu yang dikatakan mangsa saja uh, banyak The aspek uh, yes. konteks tu sendiri juga perlu ni kadang-kadang uh, di pejabat atau tempat kerja tu semuanya jenis yang, yang bersosial dan sebagainya hmm. kan ha, itu antara perkara yang harus dipahalusi juga. Okey, tuan balik pada kes um, individu yang kena gangguan seksual, kan? Apa misalnya dia ...diganggu... ...apa langkah yang perlu dia ambil ini? Okey, dia sexual harassment ini... Mm -hmm. uh, ...ada yang berlaku di pejabat... ...yang mm. banyak saya rasa-rasa rasa doktor yang fokuskan ni ...sexual harassment in the office lah mm. yang berlaku... ...tapi di luar pun ada juga yeah. gangguan seksual... Yeah. Kan? Mm. ...di rumah kan... Mm -hmm. ...dan macam contoh satu kes tu datang bawa pizza minum-minum... ...dah makan apa semua, dia ganggu... Mm. Kan? ...gangguan seksual. Jadi uh, tindakan yang pertama kena buat... ...dalam apa-apa keadaan pun kena yeah. buat report polis dulu... Okay. Eh? dan kalau ianya berlaku di pejabat selain daripada report polis kena buat laporan kepada majikan uh -huh. sebab uh, benda tu ada protected bawah bawa employment act uh -huh. kan uh -huh. dan saya rasa doktor tengah berusaha yeah. untuk supaya kod amalan mencegah dan yeah. membasmi uh -huh. gangguan seksual ni untuk dikodifikan kan yes. jadikan satu law. Pada okay. masa ni tak ada law lagi, uh, yeah. lagi. hanya kod amalan saja macam uh, yeah. garis panduan saja. Uh -huh. yeah. yeah, okay. Kemudian Dan uh, selalunya beri ketakutan ni sebab pelaku akan membuat di tempat yang tersembunyi tempat pemisah border state kan memang orang tak nampak jadi nak dapatkan evidence tu agak susah tapi dalam undang-undang ni kita tengok pada circumstantial circumstantial pun adalah satu proof yang boleh membuktikan berlaku kejadian kan dia ada di situ contohnya kan dan satu lagi ugutan yang menakutkan maksud ha takut dengan apa yang dikatakan. kalau kau buat nanti tidak aku buang kerja contohnya mm. majikan kan. Yeah. Jadi kalau majikan buat macam tu pekerja mesti takut. Dia nak kerja tambahkan dengan kalau kita zaman sekarang COVID-19 yeah. kan mm. banyak macam-macam masalah kerja. Jadi mungkin mereka akan takut. Dan berlaku juga di universiti. Mm. Kan saya pun ada kes yang terjumpa dengan pensyarah dengan anak murid yeah. bawa assignment. Assignment tu katanya tak apa-apa bagus tapi kalau anak lulus gitu kan mm. dia pun melakukan gangguan seksual jadi tuduh ni takut dia tak akan cerita yeah. dah graduate baru cerita mm. kan mm. Ha, ataupun dah nak kahwin baru cerita jadi yeah. banyak ketakutan jadi pada saya kita punya suruhan jangan takut undang-undang mm. ada untuk mempertahankan yeah. ha, even dalam kes rasuah pun ada whistleblower yang protect kan yeah. Yeah, betul. Yeah. so jadi jangan takut untuk kehadapan jika berlaku perkara-perkara ini buat laporan mm. kan kalau benar berlaku ya mm. ha, tapi terus-terus pergi buat laporan polis ya laporan polis okay. dan juga jangan dili. Jangan dili. Ya, ha. jangan. Mm. Okey, um sebab kadang-kadang uh, perkara itu dilihat sebagai oh di barangkali bergurau saja. Hmm. Jadi tidak dilaporkan. Hmm. Uh, degree-nya macam mana yang adakah apabila dirasa ada rasa tekanan atau terancam baru buat laporan ataupun bagaimana doktor okey eh uh, sebelum tu saya nak kena terangkanlah uh. bila kita cakap pasal gangguan seksual ni hmm. dia ada empat aspek yang kita perlu lihat ya yang pertama gangguan seksual ni adalah tingkah laku uh -huh. okey yang sengaja Ini okay. memang sengaja memang ada niat hmm. mempunyai tujuan dan dia adalah aktiviti yang terancang So nak katakan saya terganggu dia, uh, itu tak boleh terima lah. Itu alasan semata-mata. Okay. Okay. So dia ada empat aspek. Uh -huh. Dia adalah satu perbuatan yang sengaja. Okay. Dia adalah berniat. Memang uh -huh. dia nak buat. Uh -huh. okay. Dia memang mempunyai tujuan. Tujuan di mana untuk kacau seseorang yeah. untuk mendapat kepuasan diri sendiri. Sama dia, dia rasa gagah, in power, in control. Yeah. Tapi dia ada tujuan itulah uh -huh. pada diri dia. Dan adalah satu jenayah yang terancang. Uh -huh. Dia memang akan mencari masa, tak ada orang. Uh, saya akan panggil... Uh, Perempuan ni ke bilik saya. Mhm. Uh -huh. Pintu ni saya akan kunci. Mhm. Uh -huh. masa tu dia sudah ada perancangan sudahlah. Yes, mesti ada ter mesti ada perancangan. Okay. Jadi pelaku hanya memerlukan peluang. Mhm. Uh Yaitu -huh. sama ada peluang yang timbul uh -huh. oleh kerana keadaan uh -huh. ataupun dia sendiri yang ikhtiarkan peluang tersebut. Mhm. Uh -huh. So perbuatan uh, yang kita boleh lihat tu uh, dalam Islam kita pun ada satu, tolongkan pandangan. Mhm. Ah uh -huh. uh, jadi kalau kita lihat dia bukan bererti luaskan pandangan dia uh -huh. bukan liarkan pandangan uh -huh. ha, jadi istilah yang itulah kita guna kalau kita nak mengalapasi sama ada dah terlebih standard dia kalau kita uh, kalau mangsa itu sendiri yeah. merasa perasaan dia uh -huh. uh, ataupun persepsi dia perbuatan yang dilakukan oleh seorang tu uh -huh. dah melampaui jangkaan dia uh -huh. daripada turunkan pandangan dia liar pula mata dia melihat uh -huh. daripada satu tubuh itu dah menjadi satu uh, cara untuk buat laporan dah Okey. Baik, tadi doktor sebut tentang tentang Y um, satu tindakan yang yang, yang terancam. memang dia berniat untuk melakukan gangguan yeah. seksual itu. Yeah. Misalkan individu ni atau pelaku ni sebenarnya dah memang jenis perangai dia macam tu. Kadang-kadang mm. dia jumpa orang dia tepuk macam <laughs> tu kayak, kayak, mm. Jadi bagaimana itu itu pula bagaimana? Ha, itu, bukan <laughs> itu bukan alasan. Itu bukan alasan. Itu bukan okay. alasan. Okey. Sebab dia dah tahu tingkah laku dia macam tu uh -huh. dan dia tahu tingkah laku tu boleh menyebabkan seseorang rasa gelisah, okay. rasa tertanya-tanya, was-was uh -huh. dan dia tetap melakukan dia tanpa ingin membetulkan tingkah laku dia sendiri uh -huh. itu sudah salah. Baik. Tuan Fakrul, misal kata tidak ada orang ketika itu, tidak ada CCTV seperti mana kes yang kita, kita bawa tadi, uh -huh. hanya dia uh, mangsa dan juga pelaku saja. Uh -huh. Jadi bagaimana untuk meyakinkan? Okey, laporan memang boleh dilakukan. Tapi apa boleh berlaku di tempat kerja nak meyakinkan pihak majikan sebab kalau diikutkan kepada kod amalan ini uh, uh -huh. Ida, kalau amalan ni uh, uh, apa uh, dikatakan majikan di, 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 uh, ada atas-atas uh, budi bicara majikan kan sebab dia Betul. nak nak memanjangkan situ, uh, uh. perkara ini ataupun boleh kata tak, ini tidak berlaku uh, awak sahaja uh. mereka cerita dan sebagainya uh. macam mana kalau tak ada tak ada, tak ada tak ada tak ada tak ada saksi tak ada CCTV tak ada apa recommendation uh, saya menunjuk kepada ha. kedudukan pihak-pihak pada masa itu uh -huh. mesti tahu kan di mana mereka, uh -huh. ada di tempat ini ataupun berada di tempat lain okay. jadi antara perkara-perkara yang akan disiasat ya, uh, untuk memastikan bahawa berlaku kejadian tersebut uh -huh. yang berada di Mesin Potoset contohnya kan, uh -huh. uh, yeah. ada kerja dan bersama dengan majikan, ada orang tahu uh, mereka berada di satu tempat uh -huh. walaupun tak nampak, uh -huh. tapi tahu mereka berada di satu tempat uh -huh. jadi kemungkinan untuk berlaku kejadian itu ada okay. uh, jadi kita faham ketakutan majikan ini sebab uh we are talking about dismissal kan mm -hmm. pembuangan mm -hmm. kerja pembuangan mm -hmm. kerja ni kalau tak cukup siasatan yeah. tak berapa kuat keterangan yeah. jadi majikan kena reinstate ataupun bayar, bayar balik pampasan mm. 24 bulan gaji dan sebagainya mm. kan itu yang menyebabkan mm. mereka kadang-kadang ambil mudah tapi sebenarnya pada saya kita kena tengok keadaan dan masa di mana mereka mesti kita tahu kat mana dia orang yeah. kan mesti ada orang yang boleh bantu uh -huh. untuk mengatakan benda itu berlaku okay. dan sebagainya kan Baik. Dan saya saya sekarang ni lebih suka kalau sebab kita ada ni kan uh -huh. kalau berlaku apa-apa kita tekanlah sikit yeah. boleh video ke apa ke kan okay. betul tapi rata-rata yang kita jumpa individu yang menjadi mangsa itu dikatakan tergamam dan tidak sempat tak nak sempat. buat apa-apa uh -huh. ya. jadi seolah-olah macam macam masa tu hadap saja apa yang berlaku. Hmm. Okey, yang saya masukkan tadi ialah okey di uh, dalam uh, akta kerja 1955 ni, uh, pindaan 2012, seseorang uh, pekerja boleh membuat aduan gangguan seksual terhadap majikan dan majikan juga boleh membuat aduan gangguan seksual terhadap pekerja. Hmm. Apabila menerima aduan, majikan dikehendaki untuk menyiasat aduan hmm. dengan cara ditetapkan. Hmm. Walau bagaimanapun, majikan boleh memilih untuk tidak menyiasat sekiranya hmm. sebelum ini pengadu pernah membuat aduan hmm. gangguan seksual tetapi tiada bukti mm. Soalan macam at the disadvantage yes. pekerja ni that's why uh, that's why kita move forward kita nak juga orang undang-undang tersebut because dia dia guideline dia tak berhenti di mana uh, employer hmm. terikat terus. Hmm. hmm. Okey. that's a that's, that's the problem. Hmm. Baik, baik. Okay. sementara tu kita ada soalan daripada daripada penonton. Uh -huh. Saya nak tanya kepada Dr. Kesiah. Uh -huh. Bolehkah kita kenal pasti seorang individu di tempat kerja ataupun yang kita kenal uh -huh. terutamanya lah, uh -huh. yang ada ciri-ciri <laughs> potensi untuk menjadi pelaku? Kalau nak kata daripada rawat wajah tu usahlah. Yeah. Ha, itu kena pakalah. Yeah. Ha, saya kena tengok uh -huh. orang tu, uh -huh. awasi dia. Ah oh, yang ni ada dia punya ciri-ciri yeah. perwatakanlah. Ah uh -huh. ha, tapi kalau bagi orang awam ada cara-cara dia. Okey. Kita lihat daripada aspek cara dia bercakap, uh -huh. cara dia bergaya, ha, kita tengok isyarat tubuh badan dia. Jadi uh, mengenai kajian-kajian yang tim saya sendiri lakukan. Uh -huh. So dia ada lebih kurang 9. 9 so, cara. Sembilan uh, okay. cara kita Bye. lihat. Pertama kita lihat macam mana si pelaku tu memaksa persetujuan daripada okay. mangsa tu. Mm -hmm. So itu dah menjadi cue. Ini ketika kejadian berlaku laginya. Ket kini. Uh, ketika uh, berlaku atau okay. mm. ataupun baru nak berlaku. Uh, okay. Sebab kadang-kadang uh, ajakan daripada pelaku tu akan uh, dia akan start slow. Hmm. So lama-lama uh, si mangsa tu akan dapat tahu bahawa mm. ini cara dia merapatkan diri kepada saya mm -hmm. seperti ingin meminta persetubuhan sebagai contoh. Mm -hmm. Uh, minta cuman ke, uh, minta dakapan dan sebagainya. So it is daripada memaksa persetujuan. Hmm. Kemudian kita beri label. Sebagai contoh, jual mahal ke? Uh, okay. Uh, sebagai contoh, itu adalah that itself. Uh -huh. Perbuatan tersebut just talking. Okay. Sudah mengumpulkan satu gangguan seksual. Sebab so, ia bukan sesuatu yang diingini, bukan uh -huh. satu di pohon pun. Yeah. Bukan sesuatu diminta-minta oleh sesiapa. Uh -huh. Ketiga adalah umpan kebaikan. Mari saya tolong buat kerja ni. Kemudian 2 3 hari ingat tak saya tolong awak hari itu? Okey mengungkitlah ni lah. Ah dah start. Sebab itu mungkin Susah satu umpat kebaikan. Kita, kita nak tak tolong orang jadi ah, so okay, dia, baik. Yang masalahnya si mangsa ni perlu peka. Hmm. Dengan persetaraan dia dengan siapa yang dia bercakap. Hmm. Ketiga janji yang tidak diminta. Okey. So saya janji saya akan buat something for you, saya akan bagi handbag, saya akan bagi ini ini. Ah, tapi saya perlu daripada awak ah jom kita makan sama-sama dating. Hmm. Sesuatu so, yang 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 kita tak minta pun nak yeah. nak pergi dengan dia. Okay. Kontrak kerja. Nak kerja di sini kena buat begini. Uh -huh. Ah, saya pernah cuba dulu masa baru lepas grad daripada UAE nak cari kerja di satu hot, hotel di Malaysia ni. di, di KL in fact. Ah, pakai tudung. Dia nak saya jadikan bahagian reception syarat buka tudung. Mhm. Uh masa -huh. uh -huh. kontrak kerja. Uh -huh. ah, kena pakai sebab you have to wear uh, short skirt. Okay. So that's ready, gangguan ready. So I said, no, thank you. Walaupun itu prasyarat untuk... It, uh, it, should not be prasyarat. Okay. Because niat untuk melakukan gangguan seksual sudah ada. Hmm. Tak, bukan Kita tak boleh katakan victim yang salah. Okay. Sebab mangsa bukan bertanggungjawab atas tingkah laku pemangsa. Hmm. Pemangsa sudah ada niat. Okay. Baik. Sebab kalau kita lihatkan secara am, um, yang pakai bikini dekat dekat uh, beach sebagai contoh kena kanak, -kanak hmm. tak pula kena rogol. Okey. Tak ada hmm. pula kena gangguan seksual. Malah ada yang pakai tudah pun kena gangguan seksual. Hmm. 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 Okay. So niat tu memang ada. Selain daripada itu, adalah macam yang tadi hmm. disebabkan ancaman. Hmm. Uh, cara ketujuh tidak menyerahkan tidak mahu. Okay. Uh, kita kata kita kita tak mahu dekat, kita hmm. tak mahu perhubungan ini. Paso dia cuba lawan balik. Hmm. Bukan kita nak dia pun sebagai contoh. So okay. isyarat bahasa, isyarat lisan, hmm. tingkah laku dia sendiri yang kita boleh lihat daripada individu tersebut sama ada kelakuan tu kepada pro gangguan seksual. Okey, baik. It, itu Ada lagi okay. tapi. <laughs> kalau <laughs> boleh ringkaskan. Tak apa? Doktor habiskan tu. Sebab oh, okay. Saya, okay. saya nak tanya tuan-tuan Okey. Okay. Selain hmm. daripada itu, kadang-kadang si pemangsa ni hmm. uh, yang buat gangguan seksual ni, dia mentafsirkan perbuatan mangsa sebagai satu ajakan. Ah, Senyuman okay. manis tu. Ah, Macam ada, Macam peluang lah. ni. Ah, mm. ada peluang ni. Mm. Ah, so dia menyifatkan bila dia tak ada respect kepada wanita, dia menyifatkan apa jua yang lakukan oleh seorang wanita mm. dalam situasi pejabat sebagai satu ajakan. Okey. Ah, itu adalah juga ura-ura kepada gangguan seksual. Dan mm. inilah yang kita nak masukkan dalam undang-undang. Hmm. -undang. Okey. Dia, dia tak mudah yang kita okey nampak orang ni ah sah. Ah. Hmm. Ini gatal tak ah. tak sebab dah macam okey misal okey kata kita dengar kata kita baru masuk kerja kita hmm. dengar orang tu reputasi ah jadi jangan jangan rapat dengan dia dia ni um, girl, uh, girl girl boleh boleh girl tahan suka suku, suku <laughs> musik ah. okey misal kata perkara tu berlaku kepada kepada mangsa hmm. adakah uh, karakteristik seseorang yang dikatakan daripada kita daripada kita dengar orang cakap boleh di, disandarkan kepada ha. uh, ni bisa kata perkara itu berlaku hmm. Oh dalam evidence set memang ada memang kita ada. tengok on character ha. evidence ya kita memang tahu dia memang terkenal dengan perkara perkara itu dan mungkin orang lain boleh sahkan tapi ha. tapi tak, tak ada tak ada laporan sebelum ni ha. hanya ha. macam hearsay sajalah macam ha. oh, tu jangan harap itu dia tu, hmm. ah, setakat itu setakat tu saja boleh boleh, boleh di dijadikan dan, hmm. tadi kita cerita pasal majikan yeah. eh, majikan kena buat siasatan hmm. dapatkan uh, apa ni statement-statement daripada mereka yang berisahkan bahawa dia ni memang kaki kacau kan okay. macam tu uh -huh. mesti sebelum tu ada kisah-kisah yang berlaku pada staf mm. yang lain contohnya mm. kan okey mm. baik But baik I just, baik just, just like to interject. Yeah. kalau kita lihat kepada gangguan seksual di tempat kerja uh -huh. dia tidak bermula start masuk kerja dah jadi pelaku gangguan seksual tak uh -huh. okey kalau kita uh, sebab saya dah temui ramai ramai uh -huh. seksual ni dia start daripada bangku sekolah uh -huh. Mungkin persetaraan dia yang pro dengan kelakuan seksual, hmm. uh, dia ada pengebatan additive to sexual uh, phonography. Pahaman okay. lucah tu selalu sangat dilihat. Dia ada kenalan rakan-rakan ataupun ahli keluarga sendiri yang sudah menjinakkan dia dalam junior seks okay. dan menjadikan wanita ataupun perempuan sebagai objek seks. Jadi hmm. So dia tak mula dia start kerja dah. Tak. Ah. dia ada hmm. history. Ada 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 back story jelah. Ada, lah. ya. Yeah. Okey, sebelum kita uh, berpisah uh, sebelum kita masuk ke blok yang lain saya nak tanya kepada Tuan Fakrul. Sekarang hmm. ni trend untuk mangsa ni berkongsi di media sosial. Adakah itu satu wajar yang dilakukan? Berkongsi pengalaman mereka, kisah mereka dan ada yang barangkali menyebut nama pemangsa itu sendiri? Saya rasa sebaik-baiknya perkara ini perkara yang jenayah. Hmm dan perkara itu berkaitan dengan evidence uh -huh. kan jadi sebaik-baiknya benda yang serius macam ni kita jangan kongsi di media sosial uh -huh. macam tu okay. kita bawa ke tempat di mana ia patutnya berada uh -huh. kalau uh -huh. kejadian itu se gangguan seksual ataupun percubaan untuk orig, apa ni outraging modesty ya kan, uh -huh. kita pergi uh -huh. terus buat laporan. Uh -huh. Kalau kita dah bincang-bincang macam tu hari besok, bila nak bawa ke evidence, dia akan mengganggu keterangan di mahkamah okay. pula. Okey. So, lepas tu. Baik. Mhm. Ah tak perlulah gunakan benda statement media sosial untuk ceritakan masalah masing-masing. Uh -huh. Ada tempat yang boleh dituju. Uh -huh. Ya, uh -huh. saruan yang sebaik-baiknya. Okey, baik. Doktor ada tambah sikit 30 saat. <laughs> saya tahu doktor ada banyak banyak perkara juga saya pun rasa macam nak nak panjangkan cuma Aa, lah masa kita agak terhad. Kita yeah. nak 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 kongsi lah sikit faktor-faktor yeah. mm. macam mana pemangsa ni memilih. Okey. Okay. Jadi ada tiga aspek. Pertama populasi, kedua dia akan buat checklist. Mm. Ah semakan dan ketiga ada peluang. Bagi populasi dia akan lihat siapakah yang pernah uh, kita cuba tackle, rakan-rakan pernah cakap ini mudah. Okey macam mana latar belakang sosioekonomi dia? Uh -huh. Ya mangsa ni dia ni dia punya viktorologi macam mana? Adakah dia seorang yang lemah? Uh -huh. yang boleh menerima ajakan yang ikut saja checklist dia? Apakah okay. yang keperluan yang kena buat? Apakah obsesi dia sebab kadang-kadang biasa yang buat, ada gangguan seksual ni yang melakukan FT ni uh -huh. adalah mereka yang punya E fetish. Okay. Dia ada paraphilia. Ada uh -huh. lebih daripada 40 jenis. Paraphilia ya. Okey. Jadi dia akan lihat kepada dipersasaran tu uh -huh. ada adakah tak kalau dia ada, ah itulah dia sasaran saya. Sebab dia akan memilih individu tertentu hmm. yang mengikut syarat dalam kepala dia. Dia tak yeah. akan tulis. Dia yeah. akan tulis ada dalam dalam hati dia hmm. siapa yang sasaran dia. Yeah. Kemudian dia akan lihat kepada peluang. Peluang hmm. ini kepada ketiga, logistik. Hmm masa dan keberangkalian dia untuk melepaskan diri. Okey, baik. Saya so, banyak perkara parafilia tu sendiri kita boleh jadikan satu jam oh. perbincangan kan. Betul <laughs> lah. Uh, Apa pun ini uh, sekarang kita bercakap tentang pelaku tu sendiri uh -huh. dan uh, sebagai mangsa, boleh juga ada kesempatan uh -huh. untuk kita mengelakkan ataupun menghindar daripada yeah. menjadi peluang kepada uh, pelaku hmm. ini. Apa pun terima kasih banyak Tuan Fakhrul, terima kasih. Dr. Kishan, terima kasih banyak-banyak. Semoga ada perkembangan positif tentang RUU uh, gangguan seksual oh, ya. ini. Ya. Mudah-mudahan uh, Profesor Madya Dr. Kishina Ayu Masak dan juga Tuan Fakhrul Azman Abu Hassan insya-Allah dijemput lagi ya. Kita seketika selepas ini nak bercerita tentang bagaimana kita mem boleh mempersiapkan anak-anak kita ni uh -huh. daripada berhadapan dengan situasi ini dan bagaimana untuk mengelakkannya selepas ini dalam syarikat menjadi bulat. Okey, terima kasih. Banyak. dalam acara yang bulat dan uh, sebelum saya perkenalkan tetamu pada malam ini tetamu berikutnya ini uh, kami berkesempatan untuk menemubual beberapa uh, anak muda ya dua lelaki dan dua perempuan tentang situasi uh, perkongsian uh, keadaan gangguan seksual ini dan apa pandangan mereka sebagai wanita sebagai perempuan dan juga sebagai lelaki dan kemudian kita dapatkan maklum balas daripada panelis kita di studio saksikan bila baca tentang benda-benda macam ni apa yang anda rasa? Kita rasa kesianlah kat dia orang. Tak boleh nak marah because kalau awak pun dah mengalami situasi macam tu, kita tak tahu nak buat apa kan? So, saya rasa tak payah nak kecam dia lah. Dia memang it's okay. It's okay to show uh, awak punya perasaan apa. Bila perkara-perkara uh, berkaitan dengan gangguan seksual ini dikongsikan di media sosial, antara perkara yang akan mendapat perhatian ialah golongan wanita ni yang dilihat sebagai mangsa ni akan mendapat simpati dan golongan lelaki akan dilihat sebagai pembangsa. Apa yang supaya lelaki yang dia rasa? Sebenarnya bukan semua lelaki macam tu. Ada yang betul baik, ada yang betul ikhlas. Tapi itulah media sosial ni kita tak boleh nak kontrol apa yang kita post, apa yang orang respon kita tak boleh nak expect benda tu positif je sentiasa. Kita kena expect for the worst juga. Bagi saya, tak ada siapa yang salah dalam cerita ni bila dia nak berkongsi masalah tentang gangguan seksual ni bermakna dia tanya orang lain juga terkena bagaimana dia terkena kenapa benda macam ni selalu kita dengar berlaku kepada orang-orang yang dikatakan mesra ataupun friendly kenapa because dia rasa orang friendly ni macam dia outgoing lah, dia extrovert, boleh buat apa-apa je kan. So kira um, orang yang nak buat sexual harassment ni dia rasa macam oh orang tu senang lah, dia boleh target macam tu. Kadang, -kadang orang akan take advantage lah. Yeah. Uh, dia orang macam dia orang ingat kita ni senang, senang rapat, senang macam eh dia ni okey je. Okay. Yeah. Yeah. tu kalau dia orang tak nak be that situation, dia orang pun kena avoid it themselves yeah. by kalau kat social media tu kena berjagalah kalau kadang-kadang perempuan tahu ni lelaki ni bahaya tapi tak nanti dia orang layan je siapa yang sepatutnya mengajar seorang lelaki untuk menghormati wanita bapa kepada lelaki bapa ini dia mendidik anak dia mencontohi macam mana bapa melayan si isteri teladan teladan ya hmm. bapa itu melayan ibu kepada yang mungkin menjadi mangsa pemangsa dia akan mencontohi bapa dia supaya wanita kan boleh perasan tak ciri-ciri orang hmm. yang ada tendensi untuk boleh buat boleh perasan. boleh rasa boleh yeah. sangat okay. dia, dia macam too friendly tu dia yeah. lain daripada lain, lain. Dia friendly tu uh. mungkin kita kawan macam ala-ala okay. kawan uh, uh. tapi dia macam over uh, Selama selamba je cakap you, eh you body you cantiklah macam mana kita nak tegur orang yang kita rasa macam mengundang kita boleh tegur dengan cara baik bukan perkataan tu kita kena jaga kita kena jaga cara percakapan kita dengan cara lemah lembut eh okay. main nak tegur boleh tapi cara menegur tu pun cara menegur okay. tu kena betul kalau cara menegur tu macam kasar mm -hmm. dia akan rasa offended bila dia datang kita cuba menjauhkan diri mm -hmm. dan bila dia makin dekat makin dekat kita kena tegur dengan cara yang baik kita cuba mengasingkan diri kita tanya eh awak ada perasaan dekat saya ke contoh ha, sebagai contoh kalau tadi tak maaf saya ni tak uh, jaga batas macam mana nak bagi tahu kawan-kawan lelaki ni yang awak ada harga diri kita kena pilih kawan yang betul lah kiranya. Betul. Kalau kita dah tahu, dah nampak dia punya motif tu apa, dan just leave. Milih yang orang baru kenal tu, better bawa kawan lah. Sebab kita tak tahu apa niat dia. Boleh, boleh je kita be open. Tapi bila dah sampai too much, kita better kita speak up about lah. Greece. Yes. No, this is not. Right Saya lah. tak tak sesuai kot kita borak pasal benda-benda macam tu. Okey, itu pandangan mereka. Uh, tentang bagaimana untuk menjadi individu yang berhati-hati kerana peluang dan kesempatan itu adalah sesuatu yang dirancang oleh pelaku. Jadi sebagai potensi menjadi bangsa itu apa yang boleh dilakukan. Sebelum itu saya perkenalkan tetamu uh, seterusnya. Di sebelah kanan saya adalah Dr. Azuraida Shahadan. Beliau ialah pakar kepimpinan diri keluarga dan organisasi. Assalamualaikum, Dr. Assalamualaikum. khabar? Sihat. Alhamdulillah. Uh, selamat datang buat kali pertama ke Syarikat Maju Bulat. Terima kasih. Dan sebelah kiri saya macam macam tak balik-balik rasa Ustaz Isfa dia Muhammad Dasuki. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Eli. Kita jemput sebab sebab um back uh, sebab ada demand. Hmm, uh. ada ada masalah anak lah juga kan. Eh uh, itu Focus itu uh, tapi sebab ke, keperluan untuk mendapatkan pandangan daripada ustazah tu. Yeah. Jadi terima kasih banyak sudi menerima uh, terima undang terima. kami kembali. Okey, tadi kita dengarkan uh, tentang uh, aspek perundangan ya. Yeah? Ada ada akta-akta uh, walaupun tidak ada undang-undang uh, atau belum lah digubal berkaitan dengan gay seksual dan sedikit sebanyak Dr. Kesina berikan profiling terhadap hmm. pelaku ataupun pemangsa. Sekarang ni kita nak cerita kita sebagai mangsa ataupun boleh menjadi mangsa ini setakat ini doktor barangkali boleh berikan pandangan tentang situasi gangguan seksual di Malaysia ini Situasi gangguan seksual. Bercakap mengenai gangguan seksual ini hmm. sebenarnya uh, kita kena fahami dahulu dulu definisi gangguan seksual hmm. sendiri. sebab hmm. ramai individu yang sebenarnya tidak tahu mereka sebenarnya mengalami situasi tersebut. Okay. So, tak tahu dia tak mereka, tahu okay. mereka sebenarnya diganggu dan mengalami situasi gangguan seksual tu. Okay. Jadi kita kena faham gangguan ni uh, apa maksudnya. Secara definisi gangguan tu adalah sesuatu yang kita tidak ingin ni. Hmm. So apa sahaja bentuk a uh, paksaan ataupun gangguan hmm ataupun perkara yang tidak diingini dan seksual pula uh, aktiviti berunsur lucahlah. Hmm. Sebenarnya kalau bercakap pasal gangguan seksual ni sebenarnya berapa jenis eh yang hmm. kita kena uh, list down kita kata letak atas table supaya yeah. orang tahu. Ini adalah gangguan seksual hmm. especially terhadap kanak-kanaklah kan. Hmm. Uh, seperti yang terdahulu tadi uh, kita ada bincangkan mengenai gangguan secara uh, fizikal. eh hmm. kalau tak saya tuan fakrul ada bercakap yeah. mengenai itu. Itu salah satu daripadanya hmm. yang memang sering terjadi. Tapi ada yang sering kita tidak tahu adalah gangguan berbentuk bukan fizikal. Hmm. Maknanya dalam bentuk isyarat kan, dalam bentuk body language hmm. ataupun gestures ataupun dalam bentuk visual yang sering terjadi di mana orang menghantar pesanan berbentuk gambar dalam bentuk gambar-gambar lucah yeah. ataupun perkataan lucah. Yeah. Itu yang ketiga. Yang keempat dalam bentuk psikologi. Sebenarnya saya tak menyentuh Eli macam hmm. ni. Tapi saya datang dalam bentuk menggoda ataupun dalam bentuk jelingan hmm. ataupun dalam bentuk uh, yang boleh mempengaruhi orang lain untuk hmm. terjebak itu merupakan sebuah gangguan seksual juga yeah. dan yang terakhir sekali adalah uh, dalam bentuk inilah dalam bentuk orang kata uh, yang disebut oleh tuan fakir lah dalam bentuk fizikal yeah. lebih ber, berbentuk kepada sentuhan Centuhan, ya. ha, itu yang kena tahulah sebab kadang-kadang kita ni uh, especially anak-anak kita mm. tak tahu mungkin cikgu-cikgu dia pegang dia jadi dia pun tak, tidak mengetahui yang sebenarnya tidak dibenarkan untuk cikgu-cikgu pegang hmm. kan ataupun rapat atau menyuruh mereka menunjukkan bahagian-bahagian uh, tubuh kan yeah. itu yang kita kena jelaskan kepada anak-anak kita dan jenis-jenis gangguan seksual inilah yang sebenarnya hmm. mungkin ramai terlepas pandang kena faham hmm. uh, perkara perkara-perkara ini dulu okey dan pada masa yang sama ustazah kita melihat uh, apabila perkara ini dikongsi di media sosial ada juga pihak mengatakan mangsa tu yang mengundang sebenarnya tadi perwatakannya perawakannya tingkah laku tutur kata pemakaiannya bagaimana Islam melihat perkara ini okey kita kena lihat pada tiga penjuru hmm. sebab dia sesuatu masalah ini, dia, dia dah kira sebagai satu masalah jenayah kan hmm. Jadi tiga penjuru dan tiga cara untuk selesaikannya. Pertama daripada pihak individu. Hmm. Jadi, individu, individu itu adalah individu sama ada perempuan ataupun lelaki itu. Hmm. Yang uh, jadi mangsa dan juga pemangsa. Yeah. Kemudian yang kedua adalah masyarakat. Kemudian yang ketiga itu adalah pihak yang berkuasa. Hmm. Jadi ketiga-tiga ini memang kena ber, ber, bersatu padu untuk menyelesaikan masalah ini. Hmm. So kalau individu buat kerja saja tapi masyarakat ambil tak tahu, yeah. ambil tak kisah kan. Kemudian pihak berkuasa pun tidak menggunakan kuasa dia. Maka memang selama-lamanya kita akan menjadi mangsa Mm. kita nak menjerit macam mana pun Mengguna media sosial macam mana pun dia akan tetap salah juga. Mm. Ha, jadi sebab itulah kalau dalam Islam it is very beautiful mana-mana ada masalah punishment ke apa ke kena buat in public. Mm. Ah ha, macam tu kan bila buat in public orang lain tu yang nak buat tu dia tersekat terbantut dia punya perasaan dan niat dia. Sebab mm. apa sebab oh pihak berkuasa buat dia punya dia punya peranan dia mm -hmm. kemudian masyarakat pun sama berperanan yeah. dan kemudian individu-individu pun berperanan mm -hmm. sebab tu daripada sudut masalah gangguan seksual ini benda-benda ini memang perlu ada kerjasama mm -hmm. daripada banyak individu dan banyak pihak. Okay mm -hmm. kerjasama daripada pihak berkuasa dan juga pihak lain tu masih kita sedang lihat dan kita nantikan perkembangan dan sebagainya. Sekarang ini konteks kali ini kita nak lihat dari sudut individu Muslim lah. Okey, kita kita kecilkan kepada wanita lah sebab peratusan wanita menjadi mangsa mm -mm. itulah besar berbanding lelaki. Emm, like. um, yalah ada yang mengatakan itulah pakai seksi-seksi lagi, ha? tergedik-gedik lagi dan sebagainya. Jadi setengah orang tak sedar mereka berperwatakan begitu. Betul. Kan? Ha, jadi itu secara tidak langsung membuka peluang ataupun di, diperlihatkan kepada pemangsa atau pelaku ini yang oh ni betul-betul okey ni untuk saya lakukan sesuatu ke atas dia. Apa komen doktor? Uh, sebenarnya bergantung kepada bagaimana kita melihat keadaan tersebut yeah. kan. Tapi saya rasa dekat sini yang memberi uh, peranan yang paling penting adalah diri kita sendirilah. Sebenarnya dalam konsep kepimpinan, kita tidak hanya memimpin individu lain. Tapi kita harus tahu bagaimana memimpin diri kita. Hmm. Dan bila kita bercakap mengenai kepimpinan diri ini kita hmm. bercakap mengenai, uh, kalau konsep Show ini, kita bercakap mengenai dua konsep. Konsep hmm. moral dan konsep berani. Uh. Konsep moral ni bagaimana kita sebagai individu sebenarnya mampu untuk mengawal diri kita mm -hmm. dari aspek uh, kalau saya punya formula saya panggil DAS lah Dr. Azul Syahdan mm -hmm. tapi sebenarnya uh, ianya akronim untuk ni lah uh, D itu adalah untuk um, bagaimana kita sebenarnya mengawal diri kita mm -hmm. sebagai seorang Muslim sebenarnya mm -hmm. Kita harus istighfar. Kita harus tahu keadaan ni betul ketidakkan yeah. itu di diri kita. Mm. A itu mengawasi, uh, mengawal uh, apa tu? Uh, mengawal situasi, mm. mengawal uh, aplikasi A untuk aplikasi, mengawal aplikasi. So sebenarnya ada banyak aplikasi dalam telefon bimbit mm. yang kita boleh download. Sebenarnya okay. untuk cek uh, sama ada kawasan tu selamat atau tidak. Mm -hmm. Sebenarnya ada macam contohnya Safe City. Kan sebelum kita travel ke mana mana kawasan yeah. kita download dulu aplikasi tersebut. Mm -hmm. Dan yang terakhir sekali adalah uh, untuk meng, kita mengawal situasi sebenarnya sebagai individu kita hmm. mampu untuk mengawal situasi kalau kita dah tahu keadaan tu gelap gelita dan hmm. ada orang kat sana kan mungkin kita boleh cuba untuk jalan ikut jalan lain Baik. sebab hmm. uh, sebenarnya ehli masa kami ke Syria tempoh hari hmm. sebelum saya ke Syria tu saya ke Turki dan perkara ni terjadi kepada saya bukanlah gangguan seksual tapi saya kata uh, formula ni terjadi maknanya mm -hmm. saya mengaplikasikan DAS ni okay. saya mengawasi diri saya mengawasi aplikasi dan situasi yeah. bila saya sampai di airport Istanbul tu pukul 1 pagi mm -hmm. dan masa tu saya ambil shuttle bila saya ambil shuttle saya turun ke bawah dan saya tengok driver shuttle saya lelaki pukul 1 pagi dan saya seorang je uh, yang penumpang yang belakang tu jadi saya kata bagaimana saya nak buat okey saya mm. aplikasikan formula DAS ni okay. saya awasi diri saya dengan cara menelifon kawan-kawan saya mm. Sedang tu saya telefon semua orang, ya. saya berlakon seolah-olah saya sedang berkomunikasi okay. dengan orang, right. ha. kan? Jadi uh, benda itulah yang sebenarnya kita kena ambil maklum. Kena sedar tentang Betul. Uh, apa yang kita perlu lakukan. Hmm. Okey, Ustazah, uh, itu itu tindakan yang kita perlu lakukan dalam kita uh, memasuki ruang yang barangkali tidak selamat. Sekarang ini kita bercakap tentang sikap perwatakan. Hmm. Setengah orang ini. Uh, lebih mesra, terlalu ramah dan yeah. lah sebagainya. Over friendly mm -hmm. kan uh, ah lembut, suka bergelak ketawa yeah. kan. Jadi bagaimana adakah nak kata okay kamu ni jangan jangan friendly sangatlah. Mm -hmm. Kan mengundang orang-orang buat ...ini eh, terutama mm -hmm. dalam kalangan di, di tempat kerja, di tempat belajar dan lah sebagainya. Ya, yeah, yeah. okey. So sebab tu tadi kita ada tiga kan. Mm. Jadi kita pergi fokus pada individu. Individu dia. Saja, so mm. individu tu dia ada dua, lelaki dan juga perempuan. Mm -hmm. So kita pergi kepada perempuan dululah. Mm. So kalau yang perempuan ini memang Allah Uh, arahkan kita untuk cover aurat. Mm -hmm. So kita pastikan kita tutup aurat kita dengan baik. Uh, kemudian yang kedua disebut dalam surah al-ahzab ayat 31, jangan kamu melengguk-lenggukkan suara kamu. Mm ha -hmm. uh, sebab di ayat dia ni fala takda'na bil qauli fayatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna kaulam ma'rufa. Okay, maksudnya, janganlah kamu melenggok-lenggokkan uh -huh. suaramu sehingga timbul keinginan orang yang ada penyakit dalam hatinya. Uh -huh. Maksudnya kita tak tahu orang yang ada penyakit dalam hati dia tu lelaki pun boleh, perempuan pun uh -huh. boleh juga. So dan kita pun tak tahu mana satu orang yang ada penyakit dalam hati dia. Yeah. Kita tak boleh nak, nak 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 cakap ni kita kata mungkin ada penyakit dalam hati dia. Eh, cuma kau selak sikit hati kau. Boleh nak tengok ada penyakit ke tak kan? Uh -huh. Kita tak boleh buat begitu. Yeah. Tapi Allah tegaskan supaya kita uh jaga kita punya suara hmm. dan kita sendiri boleh rasa kalau suara kita bila kita bercakap kan orang dah lemah gemalai suka pandang dan sebagainya kita waktu tu kita kena keraskan suara kita lah hmm. so sebab apa yang macam tadi Dr Azul sebut pandai memimpin diri sendiri yeah. uh, itu yang pertama hmm. bagi yang lelaki pula bagi yang lelaki ni tu yang uh, saya suka dengan Dr Gishna sebut kan jangan melayan perasaan dia kalau hmm. dia nampak dia suka dengan uh, ni kan dia tontonlah video ke apa ke porno ke kan sebab benda tu bila dia layan jadi hormon-hormon yang tertentu tu puan kan hmm. akan keluar itu yang maksud dia ghaddul basar. Jadi Ghadul basar dengan pandangan liar dan yeah. kadang-kadang memanglah tunduk aja. tapi hati dia liar, eh? Really? Mm -hmm. uh, hati dia macam-macam bayangan ada dalam hati dia. Macam-macam bacaan yang dia baca, macam-macam yang, yang dia dah lihat tu diterjemahkan di balik dalam kepala dia, yeah. dalam hati dia. Maka kalau sesuatu itu berlaku bukan kerana aspek orang itu yang silap. Mm -hmm. Tak semestinya. Mm -hmm. Tetapi kerana lelaki ini uh, bukan semua mm -hmm. ya yang yang ni yang termaktub fi qalbihi marad tu, mm -hmm. ada masalah pada hati dia. Yeah. Dia tak pandai nak mengawal apa yang ada dalam kepala dia. Mm hmm. Okey. Itu itulah golongan itu ada di sekeliling kita. Cuma kita perlu sedar tentang golongan ini ada. Jadi itu yang. Banyak eli. Ya. Okey. Saya nak minta panjang beberapa minit sebab saya nak tunjukkan video ini kepada kedua-dua panelis kita. Okey. Dan okey. Wanita harus bersikap begini dan sebagainya. Tapi kita sekarang di zaman media sosial. Kan. Zaman yang ada pelbagai aplikasi. Ini bukan aplikasi yang Dr. Azu sebutkan tadi. Ini aplikasi lain ini. Dan saya nak tengok nak minta pandangan. Mama komen kalian tentang Okay. Sikit-sikit sudah, okay. Sikit, sikit juga, okay. Hmm. Baik. Ini wujud di zaman ini. Realiti. Realiti. Hmm. Ini anak-anak gadis, anak-anak kita. Jadi, bila berlaku perkara-perkara ini, pemangsa atau pelaku ini mengatakan, ini kamu ni, ini kamu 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 yang mengundang perkara ini. Betul. Jadi kenapa dibesalahkan apabila tindakan itu dilakukan ke atas kamu? Hmm. Doktor nak komen? Betul. Betul. Uh, sebenarnya bila berlaku macam ni kita hmm. go back to the root. Orang kata balik balik kepada asas ataupun konsepnya bagaimana boleh terjadinya perlakuan begini, hmm. bagaimana uh, boleh terjadinya wujudnya video-video sebegini. Hmm. Sebenarnya bila kita balik kepada konsep asas kita melihat kepada institusi keluarga itu sendiri. Baik. Kita melihat kepada ajaran ibu bapa itu sendiri, hmm. bagaimana berlakunya ajaran langsung dan ajaran tidak langsung hmm. di dalam institusi keluarga itu sendiri. Hmm. so kalau bercakap pasal institusi keluarga ni, Tazah pun akan sambung panjang lebar lagi. Hmm. Ha ya, kan. Dah, ya. Jadi okay. macam ajaran langsung tu hmm. apa yang kita baca daripada buku semualah, hmm. tapi ajaran tak langsung tu yang penting. Sebenarnya ramai ibu bapa tak tahu sebenarnya kita ni dalam kehidupan kita, anak-anak kita melihat kepada perlakuan kita, bukan ya. apa yang kita ajar, tapi sikap kita. Hmm. Dalam badan manusia ni sebenarnya kita ada satu neuron yang dinamakan mirror neuron ataupun neuron cermin. Okay. Di mana neuron cermin ni dia meng mengopi ha dia meniru uh -huh. meniru tingkah laku individu atau apa saja yang kita nampak itu hmm. memang ada dalam badan kita okay. contoh kalau saya nampak Eli tengah angguk saya pun tiba-tiba akan angguk hmm. kan bila saya nampak uh, apa sajalah jadi perkara yang sama berlaku terhadap anak-anak, anak gadis remaja kita hmm. yang kita bercakap pasal anak gadis remaja kita ni mengapa mereka berkelakuan begitu, berpakaian begitu, mungkin ya. di rumah begitulah kelakuan ibu bapanya begitulah pakaian ibu bapanya hmm. begitulah didikan dan a, ajaran okay. ibu bapanya. Okey, Baik, kita boleh seketika ya Ustazah. Oh, okay. saya, jadi, lagi, saya baru tak... tarik nafas. Uh, <laughs> sebab Selepas ni kita nak masuk tentang institusi <laughs> keluarga sebab yang dalam video ni, anak seseorang hmm. kan, anak seseorang hmm. dan barangkali boleh jadi ibu kepada seseorang juga ataupun ayah kepada seseorang. Selepas ini kita bincang lebih lanjut dalam syarat menjadi Nama saya Norli Hawati binti Hajidan. Saya berumur 46 tahun dan saya adalah seorang jurulatih dan juga atlet seni mempertahankan diri. Berapa ramai remaja ataupun wanita yang menyertai seni mempertahankan diri di sini? Buat masa ini, kita ada hampir 100 orang pelajar yang kira spesifiklah perempuan dan juga wanita. Kalau perempuan tu banyaknya remaja lah. Sejauh mana pula kesedaran ibu bapa tentang melibatkan anak-anak mereka, terutamanya remaja perempuan dalam seni mempertahankan diri ini. Pada pandangan saya, ibu bapa sekarang ni tidak begitu menekankan aspek seni mempertahankan diri sebab kebanyakannya lebih menekankan pembelajaran akademik. Tetapi mungkin boleh kita kata 50% lah ibu bapa yang sedar anak mereka perlu belajar seni mempertahankan diri satu bukan hanya untuk belajar teknik saya rasa kebanyakannya yang bercakap dengan kita mereka lebih melihat pada aspek disiplin kita sebenarnya menguasai kemahiran self control dahulu macam mana kita nak menguasai diri kita macam mana nak mengawal perasaan macam mana nak mengawal tingkah laku kita Selepas kita boleh mengawal diri sendiri, self-control, baru kita belajar self-awareness. Melalui latihan-latihan seni mempertahankan diri, dia akan menyebabkan kita lebih peka kepada persekitaran dan juga sekeliling kita. Dan bila kita dah ada self-awareness, baru kita ada self-protection. Maknanya kita bertanggungjawab ke atas diri kita sendiri. Jadi bila kita ada self-protection, Barulah kesudahannya kita boleh mempraktikkan apa yang kita belajar melalui seni mempertahankan diri untuk teknik self defense. Pernahkah peserta yang menyertai kelas di sini disebabkan faktor-faktor gangguan seksual? Memang ada pelajar yang menyertai kelas seni mempertahankan diri berdasarkan gangguan seksual yang pernah dihadapi oleh mereka saya dah melibatkan dia rasa ni bertahankan diri selama tiga tahun setengah. Saya juga pernah terkena gangguan seksual sewaktu umur saya 17 tahun. Selepas saya menjalani perperiksaan SPM, saya start bekerja di kilang. Saya bekerja bersama warga negara asing. Waktu bekerja, saya dalam satu kilang. Hanya saya dengan dia saja. Mula dia nombor saya untuk tanya saya tidur pukul berapa, saya tidur dengan siapa untuk saya call saya dan cerita bau. Sekarang tu pasal lah. then saya tak bagi. And waktu saya start bekerja tu, dia mula sentuh saya. and then dia tanya pasal body saya lah. Saya telah menggunakan seni uh, kemahiran saya terhadap ke dia. Okey itu salah satu daripada perkara yang barangkali boleh difikirkan oleh ibu bapa untuk mengajar anak mengambil kelas seni mempertahankan diri seawal usia. Kita berbalik kepada uh, institusi kekeluargaan yang yang membentuk uh, sasiah anak. Ustazah, um, hmm. bila kita bercakap tentang gangguan seksual ni, yeah. ia, ia memberikan uh, sikap dan juga akhlak. Jadi sebagai se ibu bapa yang punya anak perempuan termasuklah saya ini kan, bagaimana ataupun seawal usia mana yang kita ber beritahu tentang situasi ini okay. ya, sebab so, ada yang kena masa kecil juga betul kan? ya. mm -mm. saya anak anak perempuan saya empat orang uh, dua orang je lelaki jadi so, mm. ada dua tidak langsung dengan secara langsung mm. ataupun uh, indirectly secara yeah. direct so kalau indirectly masa kanak-kanak kecil lagi masih tengah baby lagi pun mm. kita kena nak salin lampin dia tu janganlah sambil dekat publik ok Asuk, kena cover sikit sama hmm. ada dia lelaki ke perempuan ke kan kena ada tawel tutup atas hmm. sikit tu itu, itu caralah untuk kita hormati dan anak tu pun tahu hmm. bila kita buat macam tu oh ada satu part yang dia kena rasa malu okay. sebab nak sekarang ni kadang kadang 3 4 tahun dalam rumah hmm. mandi keluar daripada bilik air bogil ke sana kemari kan <laughs> yeah. lepas tu atuk nenek pun tengok alah comel-comel-comel dia kata yeah. kan Dia kata kita biasalah dia, tu budak-budak ah -budak, uh, biasalah budak-budak uh, yeah. kan sebab kita kena ajar malu daripada awal hmm. dan secara langsung ataupun secara lebih Uh, orang kata itu, uh, kita lebih tegas, umur 10 tahun. Mm. Jadi, start daripada umur 10 tahun tu kena pisahkan bilik. Mm. Okey. Dan sebelum dia sampai umur balik, kena ajar bila nak masuk bilik mak ayah, minta izin. Mm. Especially tiga waktu tu subuh, zuhur, isyak. Ini memang ada dalam Al-Quran. Mm -hmm. uh, dan kemudian, anak-anak ini -anak kalau dah balik, setiap waktu nak masuk je bilik mak ayah, minta izin. Mm -hmm. Kalau belum balik tu tiga waktu je kan. Mm -hmm. Kalau yang balik, kena minta uh, anytime. Yeah. Kemudian seterusnya, kalau dah asing tempat tidur tu anak-anak perempuan dengan anak-anak perempuan kita letak satu bilik kan hmm. anak saya enam orang mana ada enam bilik diorang kena share pun je <laughs> hmm. kena ingatkan anak perempuan anak perempuan ni jangan tidur satu Blanket atau satu selimut okay. Tak boleh kongsi Yang lelaki pun sama Tak boleh kongsi Kecualilah kalau pergi ke Cameron Highland ke, Bercuti ke kan uh. Takkan nak bawa selimut hmm. uh, Jadi hasil itu boleh lah yeah, okay. Okay. Seterusnya adalah menjaga batas aurat Baik. Kemudian bimbing persediaan balik dia okay. Kemudian memahami perbezaan jantina yeah. Kemudian jaga dia ada pergaulan yeah. Ajar dia pula uh, Peranan lelaki dan peranan perempuan yeah. Ajar taharah dan ajar dia macam mana nak berakhlak dalam masyarakat baik. supaya Sa dia boleh guna media sosial dengan baik betul seawal usia okey masa sangat mencuburi kita ni kita nak rumuskan selepas ini bersama dengan Dr Azu dan juga Ustazah selepas ini kita berehat seketika syarah menjawab kuliah selepas ini Pada siaran, uh, Dr Azul barangkali ada perkara nak dikongsikan di pengunjung ini sebagai rumusan. Tips untuk ibu bapa di luar sana, ya. ingat formula A, B, C, D, hmm. D, D, D. Okay, A, A, B, C, D, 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 yes. okay. D. D, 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 D tambahan untuk anak lelaki. A, uh, kawal aktiviti online anak-anak. Hmm. B, baca untuk mereka setiap hari. Hmm. C, komunikasi dan cakap untuk mereka supaya mereka senang meluahkan perasaan mereka kepada kita. Hmm. D, disiplin without stress. maknanya jangan pukul suka-suka selepas pukul ataupun cuba untuk tidak pukul peluk mereka hmm. itu untuk anak perempuan dan anak laki tapi ada tambahan tiga lagi untuk okay. anak laki didik anak hormat wanita didik anak kenal tuhan dan didik anak untuk berlaku adil baik cantik sungguh a b c d d d uh, kalau, kalau terlepas boleh tengok balik ya di di YouTube dan juga di di Facebook nanti ustazah pastinya ada doa tentu untuk kita istiqamah dalam mempersiapkan anak kita ni sebelum berhadapan dengan situasi-situasi begini. Ya, Ali, ini sebab kadang-kadang orang akan kata ini memang dah takdir berlaku pada aku. Ya. Tapi ingatlah yuraddul qada illa bidua. Tidak akan ter terhenti ataupun ter, ter terubah ke satu kota itu kecuali dengan doa. Hmm. So doa dia yang diberikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta kita semua baca pagi dan juga petang. Okay. Tiga kali pagi, tiga kali petang. Apa dia? Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi hmm. wala fis samai wa huwas samiul alim. Yeah. Tiga kali baca. Diga kali insyaallah. Mm. Ustaz terima kasih banyak-banyak. Ya, yeah, terima, yeah. terima kasih. Terima kasih ustazah uh, Isfadia dan juga Dr Azraida. Insyaallah kita jumpa terima lagi, terima lagi ya. Uh, semoga perkongsian ini bermanfaat. Kalau anda terlepas boleh tonton di, di YouTube dan juga di Facebook secara Menjubulat. Kita jumpa lagi minggu depan. Saya Ali Iskandar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.